Okey, kali ini kita nak lihat bagaimana riba wujud di dalam transaksi-transaksi kewangan kita pada hari ini. Transaksi yang paling banyak yang kita buat pada hari ini ialah transaksi perbankan, transaksi kewangan. Jadi riba wujud telah sekian lama dalam transaksi kewangan apabila kita berinteraksi dengan bank-bank yang berasaskan kadar faedah. Bank-bank konvensional yang beroperasi berasaskan kadar interest, kadar faedah. Kenapa dia riba? Kerana sebuah bank menjanjikan interest, menjanjikan lebihan ke atas pinjaman yang kita berikan kepada bank. Apa maksud pinjaman itu? Contohnya kita simpan duit dalam bank, itu dianggap sebagai bank pinjam daripada kita. So, kita masukkan duit dalam bank, so bank bayar interest. Interest itu dianggap sebagai riba. Hampir semua majoriti ulama moden menganggap interest bank adalah salah satu bentuk riba. Dan ini sangat meluas, sangat meluas di dunia ini. Bahkan di Malaysia ini kita ada conventional bank, tetapi kita sekarang ni kita ada Islamic bank. Islamic bank cuba memberi alternatif supaya transaksi dibuat mengikut lunas-lunas syarak, tidak melibatkan unsur-unsur riba. Jadi kalau kita contohnya kita buat pinjaman perniagaan, pinjaman untuk personal loan, pinjaman untuk membiayai apa-apa urus pembelian kereta. Jadi bank konvensional dia straightforward. You pinjam, you bayar duit. You pinjam, you bayar lebih. Itu bank konvensional dia very straightforward. Dia menggunakan kaedah interest. Tapi untuk Islamic bank, kita cuba elakkan daripada berlakunya riba dengan menstrukturkan akad-akad supaya tidak menjadi menjurus ke arah akad yang memberi kepada riba. Nak beli kereta, dalam konvensional kita beli kereta berasaskan kepada interest. Apabila berinteraksi dengan bank Islam, bank membeli kereta bagi pihak kita, menyewa, membeli kereta, kemudian bank menyewakan kepada kita, kita bayar sewa kepada bank. Itu perbezaannya di antara riba di dalam urusan perbankan. Jadi kalau pada hari ini, kita kena pastikan setiap bank, setiap simpanan kita di bank-bank, kita kena pastikan bahawa simpanan kita itu masuk ke akaun yang patut syariah, bukan akaun bank konvensional. Kita kena pastikan akaun bank yang digunakan oleh ahli keluarga kita, akaun gaji dia, akaun dia simpan duit, akaun dia simpan PTPTN, semua itu masuk ke dalam akaun yang bebas daripada riba kerana dia adalah dosa besar dan ini kita wajar elakkan. Kita juga kena pastikan pembiayaan kenderaan yang kita gunakan bebas daripada riba, menggunakan akad-akad yang telah dilunaskan oleh syarak supaya kita bebas daripada riba. Kita kena pastikan semua pembiayaan yang kita pembiayaan perumahan supaya kita dapat keberkatan daripada Allah, kita dapat mengelakkan daripada dosa-dosa besar terutama dalam perbankan konvensional yang jelas mengamalkan riba.